Kita nak bersama dengan Ustaz Ahmad Fawaz Fazil Merupakan penerima bebas uh, Gerakan Baru Pesong Akidah Ini topik kita hari ini Ustaz Assalamualaikum ya, Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Baik um, Kita sedia maklum bahawa um, Pegangan kita kan Orang Betul. Islam adalah Al-Quran dan Sunnah Betul. Itu dua Betul. pegangan yang untuk membawa kita um, Dalam hidup kita lah Sebagai yeah. panduan hidup kita Mengenai dengan ajaran sesat ni Ustaz Ya yeah. Apa yang menyebabkan sebenarnya memula? Kita lihat, oh kita dah tahu bagaimana kita dididik dengan agama, asasnya perempuan bagaimana, tetapi masih ada lagi mereka yang terpesong landasannya. Mungkin Ustaz boleh kongsikan terlebih dahulu. Okay, terima kasih. Ajaran sesat ni apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan ajaran sesat? Okey, terima kasih Fariha. Ajaran sesat ialah kasih bahasanya lari daripada kebenaran. Itu maksudnya al-ba'in an as al mustaqim. Bahkan dalam al-Quran kita baca tiap-tiap hari Ihdinas siratal mustaqim. Sebab kita nak elak daripada uh, golongan ghairul <tuk> maghdubi alaihim waladdallin. Itu golongan yang lari daripada tariqah Muhammadiyah, jalan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ajaran sesat ini sangat berbahaya kerana ia kadang-kadang menyerupai agama Islam. Ah uh, kerana mereka ini kadang-kadang nampak macam Islam tetapi tidak Islam. Ataupun mereka ini memang Islam tetapi terpesong pada manhajiah yang akhirnya, manhajir masuk metodologi mm. yang mengeluarkan mereka daripada akidah di sunnah. Mm. Ah, ataupun akidah para sahabat, akidah para ulama yang muktabar. Akidah umat Islam yang telah disepakati oleh semua orang Islam sejak zaman, zaman dahulu. Mm. Beriman dengan Allah, beriman dengan Rasul, beriman hari kiamat. Yang dipanggil sebagai mahawir, asas kepada akidah kita. Mm. Dan ajaran sesat ini sangat berbahaya kerana mereka mempunyai iman terlambat. Dan mereka ini mempunyai matlamat kadang-kadang duniawi ataupun ditipu oleh syaitan. Dan kalau kita tengok dalam Al-Quran pun ada seorang tokoh ulama yang sesat. Nama dia Bal'am. وَتْلُوْ عَلَيْهِمْ نَبَا الَّذِي آتَيْنَهُ آيَاتِنَا فَانْسَلْخَ مِنْهَا فَأَتْبَعُ syaitan. Jadi ulama yang besar bahkan dikatakan sebagian ilmunya ilmu Allah mahfuz dia boleh membaca sebahagian maklumat hmm. daripada Allah mahfuz dikatakan begitu namun dia mengikut hawa nafsunya Ha, jadi sebagai ajaran sesat ini dia tahu dia salah tetapi dia ada kepentingan duniawi. Hmm. Ah ha, just bahaya sebab itu kalau kita nak tengok di Malaysia ni ajaran sesat yang pernah dikaji oleh sebahagian tokoh kira-kira yang direkod 152. Wah. Banyak. Di Malaysia saja. Di Malaysia saja. Ha, yang datang daripada luar dan dalam dan seumpama dengan dia ada matlamat kepada tiga perkara, mengumpulkan harta. Ya. Hmm. Ha, Atau mereka tu jahil. Yang saya akan ceritakan nanti mungkin persoalan tentang kenapa mereka sesat. Hmm. Ha, tapi ajaran sesat ini adalah mereka yang lari daripada manhajiyah, maksudnya metodologi yang mana berdiri di atas Al Quran dan Sunnah dan para Sahabat yeah. yang akan menjaga pemikiran. Sebab itu kadang-kadang kita tengok dia tu baik, baik belum tentu okey. Hmm. okay ada orang yang baik tidak masalah. Okey dia bukan dia dia, dia golongan yang kufur dan seumpama dengan dia tapi dia baik. Hmm. Jadi kita kena bezakan baik dengan cara manhajiah ataupun cara kita berfikir. Ya. Sebab ajaran sesat ini bukan masalah baik. ini masalah berfikir. Berfikir. Ya Antara itu asas yang bahagia, dia. Ya? ya. Baik ustaz mungkin kita, kita nak tahu juga kemunculan ajaran sesat ini. Adakah walaupun tadi kita gerakkan baru ya. langsung akidah. Ya. Tetapi mungkin ustaz boleh kongsikan juga kemunculan ajaran sesat ini sebenarnya sejak bila? Oh sejak daripada ha, zaman sejarah. Rasulullah ha. sallallahu alaihi wasallam. Ha, kita ada di sana ajaran sesat daripada uh, Musailamah. Ya. Ya yang mendakwa dia adalah nabi mendakwa dia seorang nabi. Ya. Ya, itu ajaran sesat ya. Sebab sesat ni ada kategori dia. Ya. Ada sesat yang mengkafirkan seseorang tersebut seperti Musailamah al-Kadhzab. Kerana apabila seseorang yang mendakwa dia Nabi, itu kufur. Hmm. Kerana Nabi ini adalah satu perkara yang kata'iyat. Maksud kata'iyat dia, konsensus oh, makna maknanya tidak ada lagi uh, percanggahan. Semua orang sepakat, Nabi hmm. yang terakhir adalah Rasulullah SAW. Hmm. Dulu kita ada dulu, orang yang mengaku Nabi, dia panggil Rasul Melayu. Hmm. Rasul. Dia mendakwa dia sebagai Nabi. Hmm. Ha, jadi itu di antara ajaran-ajaran yang sejak di zaman Rasulullah dan wujud dia. Yang berpunca daripada Al-Jahlu. Haa itu. Imam Syafi'i uh, menganalisa kebanyakan uh, golongan ini dan juga ulama-ulama yang menganalisa ajaran sesat ini hmm. asasnya bukan kata ayah peace saja macam-macam huh? al jahlu bilisanil arab kejahilan tentang bahasa arab hmm. ya mereka uh, baca al-Quran dalam tafsiran bahasa Melayu mereka baca al-Quran dalam bentuk kefahaman bahasa Inggeris ataupun apa juga bahasa hmm. sedangkan syariah ini kata ulama Arabiyah. Islam ini datang dalam bentuk Arab bukan taksub pada Arab tapi sengaja Allah pilih bahasa Arab untuk kita faham uh, agama ini melalui bahasa Arab. Hmm. Saya beri contoh saja hmm. ar-rijalu al qawwamuna ala nisa. Hmm. lelaki dan surah an-nisa uh, itu lebih uh, power apa uh, dia lebih diberi tanggungjawab ke atas wanita. Hmm. Mereka tafsirkan ar-rijal di situ bukannya uh, lelaki tapi mereka yang ada power sama ada dia itu perempuan ataupun lelaki. Hmm. Jadi siapa-siapa yang ada power dia itu adalah ar-rijah. Dia mengubah makna bahasa kepada makna kefahaman mereka. Ya. Akhirnya kita tengok orang perempuan jadi imam. Seperti yang berlaku ya. di eh, sebahagian ya. aliran. Dia menganggap apa bezanya. Ini diskriminasi. Dia kena faham diskriminasi itu apa makna. Tanggungjawab apa itu makna. Ah, jadi ini di antara uh, perkara, perkara yang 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 dikatakan sangat berbahaya maka ini lari dan bermain-main dengan bahasa al-Quran. Ya. Kebaikan, ajaran sesat bermain dengan pada bahasa al-Quran. Macam apa apa yang mendakwa nabi itu dia kata ya. apa dia baca al-Quran setiap kaum ada rasulnya. So bangsa Melayu tak ada lagi rasul. Ya ya. But, <laughs> tadi antaranya. ustaz cakap ada tiga kategori. Ya. Ya kategori ajaran sesat banyak kategori kan ya, yang Hari pertama yang, yang mengkafirkan yang, yang, yang mengufukan ha. yang kedua dia panggil golongan yang mana uh, membidaahkan diri dia dia anggap sebagai orang yang uh, pembawa bidah ah. dia tidak kafir dia sesat tapi tidak kafir dia anggap sebagai ahli bidah ah. ada ha. yang ketiga golongan yang sesat yang mana mereka ini dimaafkan mereka berijtihad ha. tapi ini dikira oleh ulama-ulama terdahulu so yang bahaya ni dua ini yang, yang ketiga tu mungkin dia boleh bertaubat, dia boleh review balik. Ada di sana ada golongan yang yang walaupun dia sesat tetapi dia masih di dalam lingkaran muslim. Hmm. Seperti golongan Mu'tazilah, mereka ni ilmuan yang besar. Tetapi mereka ada sebagian kefahaman yang seperti menolak syafaat pada hari kiamat, menolak alam barzah. Hmm. Yang itu tidaklah sangat kita katakan memberi kesan kepada akidah sebab perkara itu perkara furuk akidah. Tapi yang bahaya ini ajaran sesat yang boleh membawa kepada murtad. Hmm. Sebab tu Al Imam Ghazali dia tulis kitab nama dia Al Mun sebab isu ni besar. Sejak zaman Imam Ghazali dah ada isu ni. Nama dia kitab penyelamat daripada ajaran sesat. Al Munqidhu Ani Dhalal. Dia menceritakan bahawa ajaran sesat ini sangat berbahaya sebab kadang-kadang dia menggunakan agama sebab kata tengok ini Islam ni. Eh. Hmm. Ah, tetapi sebenarnya lari daripada Islam. Di atas ciri-cirinya ya yang penting menggugurkan syariah seperti tidak wajib sembahyang hmm. ya mereka kata apa kami dah yakinlah Dan dia menafsirkan ayat Quran wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin sembahlah Tuhan sampai kamu yakin hmm. sedangkan dia tidak faham al yakin itu adalah mati ya yeah. al yakin itu adalah al maut jadi sembahlah Allah Subhanahu wa taala sampai kamu mati Jadi mati kita berpindah tidak ada lagi kewajipan obligation sudah tidak ada hmm. namun mereka menafsirkan keyakinan itu adalah yakin hmm. jadi ibadatlah kepada Allah sampai kamu yakin. Jadi yakin tak perlu semayang. tak. Itu antara ciri-ciri ajaran sesat, Menggugurkan kewajipan syara'i yang telah disepakati oleh umat Islam. Okey. Kita melihat bagaimana ajaran sesat ini tadi ustaz kata faktor utamanya adalah duniawi itu sendiri kan kepentingan dunia. Di antara Tapi kita masih fikir juga macam tapi apa punca sebenarnya ustaz ya macam selain daripada duniawi tapi sebab dia banyak ideologi ni banyak betul kan betul. pelbagai ada yang nak duniawi ada yang kata oh perlu berjuang demi kesucian Islam dan sebagainya <laughs> ya, ya, kan itu sebahagian ha. ajaran yang sesat kerana mereka telah jahil dengan yang dinamakan sebagai Fiqhul mizan itu juga di antara sebab saya ada terjemah buku namanya ...Fiqhul mizan menganalisa kenapa mereka sesat iaitu mereka tersalah bacaan al-Quran mengikut timbangan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya bagi hmm. contoh saja. Mu'tazilah tersesat, tersesat sebab dibaca baca Al-Quran disebut la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Dia kata Tuhan ini tak dapat dilihat. Maka mereka mendakwa uh, ayat ini kita tidak dapat melihat Tuhan di dunia dan juga di akhirat. Hmm. Sedangkan ayat ini pertimbangannya hanyalah di dunia. Kita tidak akan dapat melihat Tuhan kita yang jalal ini yang mulia ini yang agung ini hanya di dunia sahaja. Sebab ayat itu diturunkan Hanya berkenaan dengan ayat di dunia Mereka tersalah timbangan Akhirnya bawa timbangan dunia itu kepada akhirat Jadi di akhirat pun mereka salah timbang Mereka kata kita tidak dapat melihat Allah pada hari kiamat hmm. So ini yang dia punca Tapi saya nak urai itu fit mizan tak ambil masalah Sebab hmm. kebanyakan ajaran, ajaran sesat Mereka tersalah penimbang hmm. Dia panggil mizan syarak hmm. Sebab Allah Ta'ala turunkan Al-Quran Bersama dengan mizan untuk kita timbang Jadi mereka timbang Oh saya dengan Nabi manusia itu timbang. Mm. Jadi kalau nabi manusia boleh jadi nabi, saya pun boleh jadi nabi. Mm. Ha, pertimbangan itu salah kita kena tahu nabi ini adalah orang yang diwahyukan. Mm. Kita manusia yang tidak ada wahyu. Wahyu sudah terputus. Mm. Sebab itu semua ajaran sesat kalau kita kaji, mereka ini tersalah timbang. Termasuklah menimbang dunia itu sebagai matlamat. Mm. Tadi Ustaz ya. ada sebutkan lebih daripada 100. Ya. Uh, 150. 150. Ah ya uh, ajaran saat di Malaysia sahaja. Ya. Dan difahamkan juga mereka yang terbabit dalam ajaran sesat ini bukan calon-calon orang, Ustaz. Ya, betul. Kebanyakannya golongan elit. Mungkin Ustaz sendirilah. Ya, ada se saya sepanjang pergaulan dengan sahabat-sahabat uh, -sahabat yang yang terlibat dalam membenteras. Mereka ini nak masuk syurga jalan pintas. Shortcut. Hmm. Shotcut. Jadi mereka ini ada kesilapan. Semua orang buat maksiat. Kita tak, tak tak ada masalah orang tu salah melakukan ke, apa, kejahatan melakukan maksiat. Yang masalahnya itu kita kekal dalam maksiat. Tapi mereka terlalu takut hmm. dan rasa macam orang kata apa bersalah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sedangkan Allah Ta'ala itu Maha Pengampun. Jadi mereka boleh jumpa seorang syekh yang boleh bagi kepadanya surat pengampunan yang yang penting bagi pelaburan kepada syekh tersebut hmm. insya-Allah dia dapat masuk ke syurga. Jadi mereka ni tertipu dengan kata-kata-kata yang indah. Sebab itu awasi golongan ini sentiasa mencari golongan elit Hmm. untuk memperkasakan dia punya uh, kumpulan dia dan juga golongan wanita yang lemah. Hmm. Ha yang mungkin sebab wanita ni kadang-kadang ketahanan pemikiran tu tak dilatih. Akhirnya mereka masuk dalam golongan tersebut memuja syekh mereka dan seumpama dengan dia akhirnya berlaku juga di sana yang dipanggil sebagai habuan seks. Hmm. Ya perkahwinan hmm. raih maksud dia mereka hanya mengangkat nikah melalui malaikat. Ui. Wow. <laughs> oh. sebab itu, itu dua kata ajaran sesat. Dia akan berlaku pada dua. Kekayaan, pembinaan kekayaan dan juga seks. Ya. itu yang berlaku. Secara ringkas Ustaz, sekiranya ini terus berluasa. Ya. ya. Apakah impaknya kepada bukan sahaja pada akidah, syariah dan akhlak tetapi keselamatan negara? Sangat berbahaya kerana mereka ini tidak mempunyai satu kawalan yang akan membawa kepada ketidakamanan, kadang-kadang berlaku ekstrim dan tidak mengikut undang-undang. Ah -undang. ha, mereka bebas daripada undang-undang dan juga boleh membawa kepada teroris. Kerana mereka tidak ada satu pegangan prinsip undang-undang yang akhirnya kadang-kadang ajaran sesat ini dia dia akan ada kontak dengan negara luar dan seumpama dengan dia ya, ya. yang boleh mengancam kepada keselamatan negara. Sebab itu alhamdulillah kita di sini kita ada Majlis Agama, kita ada apa dia JAKIM, kita ada apa setiap negeri kita ada Majlis-majlis majlis Agama yang Hai. memantau. Tetapi perlu masyarakat juga Perlu apa bersama-sama untuk ya. mementer tapi saya nak bagitahu kalau kita nak belajar agama jangan cari tempat-tempat yang pelik. Kita ada masjid, kita ada surau, kita ada organisasi. Ya. Janganlah pergi belajar dekat hutan ataupun di rimba dan seumpama hmm. dengan dia sebab itu yang akan menimbulkan keraguan. Dan ya. kalau kita ada keraguan rujuk kepada pihak yang berotoriti. Ya. Selamat Betul. Itu. Baik. Terima kasih kepada Ustaz Ahmad Fawaz Fazil punya ceramah bebas. Uh, pastinya kita kita kembalilah kepada asas apa yang pegang kita Al-Quran dan Sunnah itu sebenarnya yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Sallallahu Alaihi Wasallam. Kepada kita semua sebagai orang uh, Muslim. Jadi kita doakan yang terbaik. Yang kita bimbang juga kepada generasi kita juga Betul. sebenarnya. Ini cabaran yang bukan baru tetapi cabaran yang daripada dulu lagi sejak zaman Rasulullah SAW sendiri. Jadi ini yang perlu diberikan Ibu bapa pantau anak-anak juga pergerakan mereka uh, menuntut ilmu tu bukan saja berdasarkan kepada akal. Akal ini diberi oleh anugerah. Ialah anugerah Allah SWT. Tetapi perlunya ada ilmu di dada. Itu sebenarnya.